Seterusnya, Selangor dijangka mengalami krisis air sekali lagi Ogos ini. Timbalan Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar, Datuk Seri Dr. James Davos Mamik menegaskan ia berpunca daripada kemarau susulan fenomena El Niño. Jelas beliau, keadaan empangan di Selangor tidak membolehkan kawasan terbabit menyimpan air dalam kuantiti yang banyak sekaligus boleh menyebabkan bekalan air berkurangan ketika musim kemarau. Tapi masa kemarau musim ini, musim El Nino, kalau tak cukup air. Sebab air di Selangor ini, dia punya empangan. Itu lain dia buat sebenarnya. Dia macam ini. Cascading dam. Dari atas ke bawah, ke bawah, ke bawah. Cascading dam. Akhirnya, dia ambil air daripada satu tempat. Di hilir sungai itu. Jadi cascading dam mana dia nak simpan air banyak. So, itu pun tak boleh. Yang sebenarnya kita banyak air. Cuma rakyat saja tak tahu menggunakan air. Macam di Sungai Kelang, Sungai Kompah pun air. Tetapi bolehkah kita guna pakai air di dalam situ apabila ianya tercemar? Beliau ditemui selepas merasmikan projek konservasi Kima di Pusat Taman Laut Pulau Tinggi, Mersing, Johor. Dalam hal itu, kerajaan juga sudah bersiap sedia menghadapi fenomena El Nino, antaranya meminta Jabatan Alam Sekitar membuat penilaian ke kawasan yang pernah terbakar agar persiapan sewajarnya dapat dilakukan. Katanya sejak Januari hingga Jun tahun ini, sebanyak 3,870 kes kebakaran tanah gambut berlaku di seluruh negara.